Eh, kita masuk kepada kesat. Ha, sebab apa saya tak bubuh? Kita tak bubuh huruf U kat situ. Sebabnya dia punya simbol adalah ha, ni, macam itu. Okay, kesatuan set. Okay, ingat, ingat eh. Kalau persilangan, simbol dia ah gitu. Nampak? Ah, mana tahu kamu kan kadang bila dalam exam ke nak buat ke confused. Macam mana simbolnya? Ah, ni saya bagi perjelaskan supaya mudah ingat. Kesatuan set. Kesatuan set ni macam mana? Okey, saya bagi contoh yang mudah kamu faham. Okey, set A. 1 2 3 4. Boleh. Set B. 5 6 7. Boleh. A kesatuan B sama dengan semua yang ada. 1 2 3 4 5 6 7. Tu jelah. Boleh. Senang tak? Kalau persilangan, persilangan cari yang sama. Kalau kesatuan, semualah. Semua. Kesatuan semua. Persilangan yang sama. Boleh? Boleh. Ada soalan lain? Okey, kalau dari segi definisi ini yang saya terangkan secara mudah kamu faham. Kalau dah ikut dalam buku muka surat 65, ha, muka surat 65, kesatuan set A dan B ditulis sebagai A, ha, U, B itu kan, kesatuan B itu ialah set yang mengandungi unsur-unsur dalam kedua-dua atau salah satu set itu. Itu ceritanya. Boleh? Okey, kalau saya tambah, ha, contohnya saya tambah lagi C. C saya ada 9 10. 9 10. Okey. Ha. 9 10. A kesatuan C. Cepat bacakan. 1 2 3 4 9 10. Ha, fahamlah tu. Okey, lagi lagi lagi. Nak apa? Cepat kamu bagi soalan. A ha, yang tak ada lagi. Soalan apa? Oh, semua tak. A kesatuan B kesatuan C. Haa, gitu. Berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Haa, hobi tu lah. Haa? Haa, kalau prime. Haa, kalau prime pula. Nanti dulu, belajar yang ini dulu. Prime tu selain daripada itu. Okay, ha, itu nanti dulu. Sabar, pelan-pelan. B kesatuan C. Ha, 5, 6, 7, 9, 10. 8 nya hilang. 8 dah tinggal. Boleh? Mantap. Boleh eh? Senang kan? Jangan belajar banyak-banyak. Belajar sikit-sikit dah. Kan cepat sangat pandai. Tak ada roja pula saya. Boleh? Maths? Hai, senyap dah tidur. Maths? Okay, salin ni dulu eh.